kene iki. Sik, tolong tas, tolong tas. Bener. Sik, apa? Main yang kelabu tu, ha, main. Tengah bawah. Bawah. Tengah bawah, tengah bawah. Left, left, left. Yeah. Sini pula, sini pula. Sini pula. Tukar lagu. Ini song kalau dua lah bro. Yeah, easy one. Bisa kita tukar senang ni. Jangan tukar pusing balik.